Hello, welcome back to channel Mana Zahan again. So, hari ni kita akan buat situasi yang ke-14 untuk for today. Jadi kita akan panggil lah Tia. Okay, kita panggil Tia, kita panggil Aya, kita panggil Aira, kita panggil Lisa, kita panggil Ama, kita panggil Rahi dan Amo. Amo, untuk part ni kau jingle sikit. Okay, cantik. So, kita akan start lagi. Jom kita start. Okay, start. So, kita akan spin seperti biasa. Okay, sprinter. Biasa. Sprinter, okay. Jadi, kita akan pilih part ni adalah laki pula. Laki akan buat alat tali lap tu hari ni. Okay, laki lap tali lap, jom. La tali lap tai lalat. Okay, say first. La tali lap tai Leona. Okay, Rahim. Rahim. Second. Okay, kosong. Leona. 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 Okay, so Amir ketiga. Okay. Jadi, I'm on last. So, kita akan pilih untuk ini. Number girls. Jadi, kita akan spin. So, saya first saya akan dapat okay, saya akan dapat okay, Lisa. Untuk second, apa? Ama? Gua ambil. Oh, okay. Okay. Mesti Aira ambil. Aira. So, Rahim akan dapat Aira. So, untuk yang siapa? Man. Ambil sorok. Ambil gong. Gua pergi benas. Relax, man. Pergi benas. Amir akan dapat Tia. So last kali siapa Amo dengan Ya. Jadi kita akan pilih situasi. Saya akan pilih bersama. Situasi saya akan saya akan dapat dengan Amo akan dapat. Okay, situasi cleaner nak berjaya tapi malas. Okay, Amir akan dapat. Saya gaduh dengan isi sebab kaki shopping. Gaduh. Ambil pula. Okey, Amir jumpa hantu, biasa jadi hantu, dia dah mati. Okey. Macam mana tak faham? Tak faham. Okey, dia sudah mati. Roh. Pakai rambut panjang saja hantu. Jelaslah. Okey, so defend kaki TikTok. Okey, jom kita tengok cerita pertama. Jom. 55, 20,000, 100,000, 700,000. Eh, tuan, banyaknya duit tuan. Minta sikit tuan. Macam mana tuan boleh jadi kaya macam ni? Tuan. Macam mana tuan boleh kaya macam ni? Tuan? Awak memang hari-hari kalau saya lalu tanya pasal kaya saja. Ya tuan, sebab saya tak ada duit macam tuan. Tuan, saya buat kerja macam ni pun saya susah dapat duit sebulan 400 saja tuan. Macam mana tuan boleh kaya macam ni? Ya. 400. Tuan jangan pijak macam ni tuan. Kotor tuan. Saya mak tadi. 400 saya gaji awak. Macam hina saya punya kerja tuan. Saya tahu awak kaya. Awak cuba tuan cuba share sikit tip macam mana nak kaya tu tuan. Macam mana nak kaya? Ya tuan. Merecit tuan. Awak banyak soal. Awak sapu saja. Saya macam nilah. Saya pantang tengok orang-orang macam awak ni apa orang kata apa. Awak jangan cuba menghina saya. Diam. Biasa cakap. Okey. Awak jenis memang tak reti bersyukur punya orang. Oh, saya pula. Okey. Orang nak bayar 400 pun awak tak bersyukur eh? Ya, saya bersyukur. Ingat senang ke awak nak kerja sini? Oh, awak hina saya ke? Saya tak hina awak. Okay. Tapi awak sedar tak awak patut kerja sini? Ya, aku. Saya sedar. Okey, tuan. Okey, cuba tuan share sikit macam mana nak jadi kaya macam tuan. Berangan betul lah dia ni. Macam mana tuan? Nak tuan, kaya? Okey. Tuan pijak tadi. Saya nak kaya macam tuan. Nak kaya? Ya. Macam mana tuan? Nak kaya? Tuan duk gelak tuan. Tuan duk merecik kat saya. Kalau wangi tak apa. Okay. Nak kaya juga. Tuan ni siapa tu? Saya mop. Kau ingat semua orang kaya ni kaya ke? Semua orang kaya berhutang tau tak? Kau tak nanti bersyukur lagi ke? 400 kau dapat. Tuan, tak payah fikir apa-apa. Tuan saya tak kisah tu nak cakap. Tapi duk merecik. Kenapa awak nak persoalkan saya punya cakap? Eh? Bukan tu. Awak tanya macam mana nak kaya. Saya baru nak start bercerita. Okay. Awak dah macam ni dah. Okey, cuba awak cerita dengan saya. Macam mana awak kaya? Dulu pun saya pun buat kasut. Dulu saya tapal kasut. Saya buat kasut. Lepas tu. Aku bau jemur lantai ni. Kasut saya terjatuh dekat sungai. Kemudian saya ternampak buaya. Boy makan kasut saya. Saya tangkap boy itu, saya bunuh dia. Dan saya fikir. Hujan ke ni? Saya fikir. Saya tebuk dia. Saya buka dia. Rupanya kasut saya sudah disalut dengan kulit buaya. Dan saya terfikir untuk idea saya untuk jual kasut saya dan menjadi krokodil yang berjaya. Tuan, bukan. Anak saya dekat kampung, tuan. Anak dekat kampung? Dalam perut ada dua. Awak kahwin dengan siapa?
Belum masa awak kahwin. Dalam perut saya ada dua lagi ni tuan. Ada dua kembar. Lagi? Kembar. Kembar? Wah. Anak tuan. Ha? Anak tuan. Wah. Ini sini tuan. Dia kaya aku kata anak dia lah. Ya, awak jangan nak finah saya. Tergamak awak nak kaya dengan cara macam ni terkutuk. Tuan lupa ke? Air liur tuan mercik tadi ibarat. Saya tak pernah belajar bersaing bila mengibarkan air liur menjadikan anak je kembar. Tolonglah. Kucing lah tuan, anak kucing. Buat, saya buat kerja elok-elok. Awak tu ingat saya ni hamak sangat ke dengan tuan? Awak tanya saya kaya, kenapa? Saya, yelah dah tuan masuk-masuk belagak. Ni saya duduk muak rantai kat situ. Saya memang dah jalan. Saya kena saya, awak tu kena jawab. Saya tak saya kena, tapi ni saya punya tempat. Ya, saya tahu awak punya tempat. Cuma awak tak boleh cakap apa-apa dengan saya. Dan, fire dia ni. Tuan, sekarang saya tengah muak lantai tu, boleh pergi. Kalau tuan nak pecat saya, pecat. Banyak lagi company nak ambil saya sebab saya cantik. Okey tuan, pergi lah. Berangan. Dia jadi bos tapi dia... Yuh, jom lagi shopping. Oh my god. Penat lah nak ada pangan awak. Kasut. Awak kasut. Awak sini kasut ni. Awak tahu tak, kat rumah tu dah banyak dah kasut. Ah, rumah tu lain. Saya dah penat dah tengok. Rumah tu lain. Awak kasut ni. Tak, rumah tu lain. Apa rumah tu sama? Kasut. Macam padan dia saya. Dekat rumah dah ada dah. Awak satu, saiz 9. Awak cantiknya kasut ni. Cantiknya. Saya awak nak beli saiz berapa pula? Saya nak ni saya apa ni? Ni saiz 9. Ni ori ni. Jaranglah tak ori barang saya. Tak tahu selamat. Awak saya nak kasi ni awak. Awak Watson. Awak dah jom balik. Watson. Mak tunggu kat rumah tu. Mak nak masak sate, mak kata. Mak kata mak nak masak sate. Dah lah shoppingnya. Awak shopping saya tak tahan awak. Jom je kita pergi makan awak. Tu. Botol ni mahal ni. Ya Allah cantiknya botol ni. Kalau letak kat rumah kita ni kan awak kan. Memanglah cantik. Harga pun cantik. Awak kita jangan membazir dalam era PKPD ni. Kita kena menjimat cermat. Awak tahu tak? Make up dekat rumah awak tu, kalau masuk bilik je, poo tu habur lepas pintu dulu. Tak boleh tengok macam cantik tu. Tak boleh. Make up bukan, cantik. Awak, kat rumah tu dah banyak awak. Tolong awak. Mak pun dah pesan. Kita hidup kat dunia ni, janganlah membazir. Sebenarnya membazir tu amalan. Awak. Ni awak tengok ni. Ya Allah, cantiknya. Cantiknya. Kotak kosong cantik. Awak cantiknya. Nah, ni kalau kita pakai ni awak kan, daripada sana sampai sini, kita boleh jalan sampai sini ke sana awak. Cantik. Ya, betul cantik. Tapi tak payahlah kasut. Haa, betul. Kasut dah ada banyak kat rumah. Kita nak tolong lah. Ya Allah. Awak, kalau saya susun kasut awak tu kat rumah tu, dah boleh jadi banglo dah tau. Bukan. Ni, make up saya. Awak! Sikat! Ya Allah, sikat! Sikat tu buah gigi. Kau pakai braces kan? Haa, tu buah gigi. Saya nak ni. Boleh lah. Tak boleh. Botol ni pun tak nak. Tak boleh awak. Dah. Awak saya penat ni. Saya penat ni. Huru-hara. Bantan ni saya nak. Saya dah huru-hara dah ni. Brush ni tadi ada beli makeup. Beli ni. Apa kan? Ni awak kunci kereta. Saya nak kunci kereta. Awak ni untuk orang gaul belakang awak. Belum kunci kereta. Ni kalau awak pakai ni. Tengok. Security datang. Tengok dia main-main cik dia main-main cik. Dah jadi balik. Tak apa saya ikut dia baliklah. Saya tak mau ikut awak balik. Security. Meanwhile. Jom. Awak. Ya sini. Wah, dok bang ni main-main bang. Awak nak tutup dah. Tengok, awak nak tutup dah. Dah jom. Dah esok kita beli lagi esok. Esoklah. Tak mau. Dah jom. Tak mau. Pada malam Jumaat Kliwon. Aku pulang dari kuburan. Oh, bertemu perempuan. Duduk relax di batu nisan. Hai. Hai, bangun. Tempat aku ke tempat kau ni? Rahim, kau tutup tong sampah tak? Sabar. Bangun nak weh. Am, semua bocor am. Tadi aku terkejut betul. Kau siapa? Aku. Rocket. Yang dah meninggal. Macam mana kau boleh masuk dalam rumah ni? Aku tembus lah. Kau tengok macam ni aku tembus.
Am mana Am? Siapa Am? Abang again. Eh, lu jangan dekat dia. Dengan gua sial. Wah, jangan rembat. Baik lu belah. Belah mana? Lu berambus? Baca surah lah. Hei, lu baca surah lah. Ini hantu lagi memang mati tau. Ini hantu-hantu bawa maling. Betul tak kenapa aku mati? Aku pun confused masa tu. Aku nak nyanyi ke aku nak jogging? Masalahnya kalau daripada first impression, kau jangan dekat. First impression aku, kau mati kat selu ni. Orang belah habis buat rambut lagi, kau dah macam ni dah mampus ni. Tidak selu. Selu. Yelah, mati kat selu. Kau tengok ada yang panjang pendek ni. Ni kau sekau mati lah. Ini rambut apa? Ini rambut apa? Rambut kau jangan tak ikut. Eh, kau pergi belah, boleh berambut tak? Jangan dekat dengan aku. Eh, aku rembat kau sampai mati kan? Kau jangan cabar aku, aku jangan pukul hantu tau. Am tanya, Am cakap dengan kau. Kau kena tanya lu punya. Siapa Am? Kenapa lu datang sini kacau lah? Apa lu nak? Sebab kau suara je boleh nampak aku. Sekarang ni awak nampak rambut terbang saja. Muka awak tak nampak. Mana lu punya muka, belakang ke depan? Kenapa lu? Lu masih hidup, tak ada kerja lah? Datang kacau orang, awak rasa lu masih hidup, mesti lu datang cari orangnya kacau. Sehidup? Pernah hidup ke? Ini hantu sewel lah. Lu mati sebab apa? Mati sebab... Eh, ini bukan disco. Cuba lu berdiri elok. Mati sebab... terpijak rambut sendiri. Rambut pendek macam mau pijak macam ni. Betul-betul lah awak tanya, lu mati gua sebab apa? Gua rokok mah. Tahulah, eh, Rokus mana dia macam ni? Wah, Rokus mu. Rokus steady saja. Dalam gua nak terbang, gua mau kembali ke asal usul. Allahu Akbar. Yo. Yo, jom buat TikTok sekali nak. Kita buat TikTok sekali. Jap. Sini ada belakang, ada belakang ai. Kena? Macam ni. Viral tu, you tak tahu ke yang trend tu? Si TikTok ke? Kenapa? Cua Tok T ke apa ke? Tolonglah. You kan, you kan famous. Haa, yelah. Okay. Siapa lah? Yang ni, you tahu tak yang ni? Oh, yang tu? Haa, tu. Jom. Oh. Enggaklah makanan sekali. Oh, okay. Macam mana? Tahu. You masih memang kerja ni je, you. Alah, you ni. Cubalah beli makanan kat I sedap sikit. Ni makanan semalam kan? Ni makanan semalam kan? Eh, tak. I kan memang suka. Itulah main TikTok lagi. I kan memang suka makan. 24 jam main TikTok je. Tak boleh ke? Dah lah. You bukan ada TikTok juga ke? You pun ada download TikTok juga? TikTok tengok-tengok je. Tak main pun. Ni sampai joget-joget tu. Suka sangat joget-joget. Hani. Cuma. Jom. Sini. Tak nak layan. Bukan tak nak layan. Tiap hari, tiap tahun, tiap bulan, tiap minit, tiap jam. Ngadap benda ni je TikTok je. Malu kat orang tu tak? Kenapa nak malu? Tak kena makan CD. Yo, janganlah lari. You tengok ni. Ada perempuan ni. Dia buat. Nama dia Teah. Teah. Ha, cantik gila. Kita buat TikTok macam ni nak? Teah. Ya. Yeah. I crush. Crush dengan dia. Ha? Okay lah, pada perempuan semua nak. Awak semua nak. Tak I buat TikTok tak nak. Tak nak tengok, tak nak, tak bagi. Muak lah. Tujuk perempuan ni tiap hari you je. Muak. Tak ada muka orang lain. Muak tau tak? Nak lawan you. Oh, ni TikTok you. You tak. Dah TikTok dengan dia. Satu lagi je. Tak, bukan. TikTok bukan. Dengan dia. I nampak ni. You dengan dia. You pergi kat server. Handsome lelaki tu. TikTok macam tu kan? I taklah handsome macam tu. 2,000 years later. Penat nak layan main TikTok ke? Banyak benda lain boleh buat tak? Nak jom siap-siap. Nak kena? Main TikTok. Jom. You buat ini hat ni.
Okay, kita dah habis video kali ni. So, kalau korang suka, korang suka, just like, subscribe and share, korang komen kat bawah macam biasa. Kita jumpa kita nak video. Kita akan baca idea tau. Sebab kita orang selalu tunggu idea-idea menarik daripada korang. Sebab Amal tengok tak banyak keluarkan idea sangat. Just Amal ambil apa siapa yang bagi. Tapi siapa yang boleh bagi idea the best, Amal akan pilih idea. And by the way, this week Amal akan try buat untuk giveaway. Dan apa-apa nanti Amal akan bagi tahu untuk korang. Okay, bye semua. Bye.